ting connection Wow, lebatnya hujan Hai guys, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh okay, Kejap, saya tengah nak... Kejap eh Hai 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 Hayati Thank you for joining Kita ada masalah isu Masalah isu dah, masalah isu pula Kita ada masalah sikit tadi Kita tak boleh nak on kita punya... FB. So kita akan bersiaran dengan dengan uh, IG sahaja hari ini. Boleh tak saya nak minta tolong dengan you guys dengar tak suara saya? Can you hear my voice? Dengar tak suara? Hai hai. Assalamualaikum everyone. Selamat petang. Sorry minta maaf tadi kita lambat sikit sebab wow, bling-bling you. Sebab mm, kita ada masalah technical sikit dengan FB tak boleh nak on. Tiba-tiba pula FB tak link pula dengan my camera dekat my Macbook. So tak tahu kenapa. So nanti, nanti kita kena sort it out later on. Tapi boleh um, oleh kena, kerana, kita dah lambat, kita bersiaran juga daripada uh, apa ni IG. And hopefully you guys boleh dengar. Okay, good. Alright, good that you guys can hear me. Assalamualaikum everyone. Selamat petang. Selamat bersantai. You all semua work from home ke? Macam mana ni? Dah dah, dah berehat ke? Dah bersantai ke? Macam mana? Boleh tak bagi saya feedback sikit? Hai. Hai Niza. Okay, ada beberapa nama kan. Saya macam tak pandai nak sebut, nak pronounce. So, sorry guys. Eh. Hai Fatin. Hai Ju. Hai Maria. Okay, Alhamdulillah boleh dengar. Alhamdulillah work from home masih kerja. Okey, alhamdulillah. Okey, uh, hari ni kita nak sambil bersantai-santai kita nak cerita pasal uh, kenapa 10 kesilapan yang kita buat dalam diet. Okey, kenapa kita ni dah jaga makan, dah uh, workout tetapi tak turun berat. Ha, siapa yang ada masalah macam tu? Dah jaga makan, dah workout tapi still tak turun berat. Ha so lepas tu kita wonder kenapa kita jaga makan, kita workout tapi kita tak turun berat. So insyaallah petang ni saya nak share dengan you guys 10 kesilapan yang kita buat bila kita nak lose weight ni dan insyaallah harap-harap dengan apa yang saya wow tengah berpi sambil dengar bagusnya. <laughs> dengan apa yang saya share ni kita boleh refresh balik ya pada siapa yang dah dah selalu dengar pasal topik ni Uh, tahu kenapa tak turun berat kan hopefully kita boleh refresh balik and saya juga harap apa yang saya nak share ni will be uh, can also be ilmu-ilmu baru yang mana sebenarnya kalau kita tengok poin-poin ni saya dah tulis dah poin-poin untuk you guys ni uh, kalau kita tengok balik poin-poin ni sebenarnya poin-poin ni semua kita tahu cuma kadang-kadang kita lupa ha biasalah kalau orang nak turun berat kan kalau boleh hari ni buat diet besok nak kurus Ha, kan? Kalau boleh macam tu, seronoknya. Tak payahlah tas Vengers susah-susah nak buat program berbulan-bulan, berseason-season kan? Kita terus je bagi magic spell. Besok you all kurus. Ha, macam tu. Hai Amni. Hai Shida. Okay guys, thank you so much for joining. Okay, so again, hari ni kita nak cerita pasal 10 kesilapan yang kita buat dalam losing weight and why we are not losing the weight that we want so boleh share uh, kita punya live ni boleh kan guys tekan button share kan saya ig ni tak berapa terer sangat uh, share this this live and hopefully kita boleh bagi manfaat uh, we never know mungkin kita ada kawan-kawan kita yang sedang struggle yang dah jaga makan yang dah workout tapi still lagi tak turun berat ah ha, kita tak tahu kan so hopefully hari ni kita boleh beri sedikit pencerahan dan kita boleh share kenapa agaknya Okay right Um, so saya dah boleh mula ke? Boleh ke boleh? Bolehlah. Bolehlah. Hai Jaja. Hai hai hai. Okay, kita bersiaran hanya melalui IG hari ini. Selalunya kita buat IG dan FB sebab FB saya ish problem sikit hari ini. Uh, so kita tak boleh nak on. Lama dah ni, ni pun kita dah lambat. So tak apa, kita jalan je dekat IG and hopefully we can later on save this video and post to post dekat uh, FB supaya kita punya kawan-kawan dekat FB pun boleh benefit daripada sharing saya hari ni. Okay, so sharing hari ni adalah 10 kesilapan yang kita buat dalam diet. Dah jaga makan, dah buat workout tetapi berat tak turun. Okay, rasa-rasa you all share, you all tahu tak rasa-rasanya kenapa? <laughs> okay. Kita ada kita punya team hari ni Yani bersama dengan saya Yang mana insyaAllah kejap lagi Bila kita cerita point-point tu Yani akan bantu saya untuk type Atau any one of you Yang rajin nak tolong bantu saya untuk type You guys boleh type juga Okay So hari ni kita nak bagi Kita bagi tips ni free sahaja hmm, Tapi uh, sebagai upah Saya nak minta you guys tolong share video ni Okay And sekejap lagi Bila saya bacakan point-point tu Tolong type-type kat situ Apa yang saya cakap Okay Alright. Kita nak mula dah. Ha. Sebab yang pertama. Sepuluh guys. Nak bagi sepuluh ni. Banyak ni. Sekarang ni pukul berapa? Pukul lima, lima minit. Okay. Hopefully kita boleh habiskan uh, live ni dalam masa maksimum pun dalam masa setengah jam. Okay. Yang pertama, nah ini kan sebab yang pertama ni saya sendiri pun buat kesilapan ni dulu-dulu. Ha, -dulu. macam tadi pun saya dah sebut, kita kalau nak turun berat, what happen to us? Kita akan nak turun berat, kita akan kata kita nak turun berat. Kalau boleh hari ni dah start jaga makan, hari ni dah buat workout. Kalau boleh besok nak turun berat. Ha, kan? Realistik ke tak realistik? Ha, kat situ. So, sebab yang pertama you guys are not losing weight adalah yang pertama we are putting unrealistic expectation. Kita expect kita boleh turun berat yang banyak dalam masa yang singkat. Ramai actually yang macam tu termasuklah diri saya ni dulu waktu tak faham dan tak ada ilmu. Kan kalau boleh hari ni dah start jaga makan, besok pagi-pagi tu dah start timbang dah nak tengok turun berat ke tidak. Uh, ha, unrealistic lah namanya tu kan Lepas tu saya banyak juga dapat feedback Orang tanya, coach macam mana ya Saya ni nak kahwin tak lama lagi 3 bulan down the road nak kahwin Boleh tak coach lose weight uh, 20 kilo 3 bulan ha, Contoh macam tu kan ha, So itu tidak realistik okay? So yang pertama sekali Bila kita nak lose weight kita kena buat setting Goal setting, kita kena set Kita kena kita kena tell ourselves okay, Berapa aku nak lose weight ni Right Uh, saya share sikit waktu saya mula bermula dulu saya bermula dengan program group workout okey so bila kita masuk group workout ni kita akan ada kawan-kawan uh, kawan-kawan ya ramai-ramai dan of course everybody will have their own uh, berapa kilo berapa kilo dia orang nak lose okey and waktu saya masuk dulu dalam group workout tu uh, saya yalah masa tu saya bersama dengan coach coach saya yang paling awal lah awal-awal dulu um tidak diberi pencerahanlah berkenaan dengan dengan uh, berapa nak lose ni tapi saya sendiri macam dah tahu dah berapa nak lose so what i did was saya do some calculation saya cakap okey kalau saya nak nak dapat berat yang macam ni based on uh, BMI yang sehat. ha uh, itu pun sebenarnya tak berapa betul tu tapi masa tu tak reti tak pandai kan letak BMI yang sehat. kononnya kalklet uh, punya kalklet i need to lose 18 kilo masa tu okey and Of course lah, bila kita kira 18 kilo tu dia macam banyak kan? Lepas tu saya terus rasa macam, okay, uh, ada lah berangan macam, okay, hopefully I can lose that 18 kilo uh, next month macam tu kan? Uh, tapi tak boleh, cannot, okay? Guys, bila you all nak lose weight, first kali you all kena set your goal. You Of course, everybody yang nak lose weight, dia mesti tahu berapa dia nak lose, betul tak? okay bila dah tahu berapa nak lose tu be realistic about it okay kalau berapa yang you all nak lose tu adalah satu number yang besar jangan terus letak uh, unrealistic punya goal maknanya tell yourself okay aku nak lose 20 kilo 3 bulan Okay, uh, not advisable because then nanti you all akan turun berat dengan cara yang tak sihat. Kalau sekiranya you berjaya buat pun, okay, dia akan jadi satu penurunan yang tak sihat. Penurunan yang tak sihat ni akan lead kepada you bouncing balik, bounce balik. So nanti you will lose the weight but you akan bounce balik. So guys, please yang pertama, kena set Realistic expectation. Okay, so kesilapan yang pertama adalah you are setting too high expectation on your result, and selalunya orang nak lose banyak dalam masa yang singkat lah. Okay, so and of course that that doesn't happen. Losing weight ni mengambil masa, dia perlu masa, and kita kena ingat satu benda lah kita nak lose weight and of course dalam pada masa yang sama kita nak sihat Itu yang pertama yang kedua kita nak lose weight dan kita tak nak naik balik betul tak guys kan lose weight patut naik lose weight patut naik penat weh macam tu kan nah, tak nak kalau boleh kita nak lose weight kita nak penurunan tu uh, jadi something yang um, kekal kan yang boleh maintain uh, you know yang tak tak naik balik because nanti bila naik balik you nak go through the journey nak turun berat balik ah uh, penat letih selalunya orang tak akan ada motivation nak buat lagi. Sebab tu kita banyak dengan cerita orang yang dah elok turun berat, lepas tu naik balik and then they, they, just don't bother because it's just too tiring to start all over again. Okay? So penurunan yang sehat adalah di antara setengah kilo ke satu kilo seminggu. Maknanya kalau kita dapat 0.5 kg setengah kilo seminggu, satu bulan penurunan yang sehat adalah lebih kurang 2 kilo. Yeah, and pada siapa yang dah mengenali saya, you guys pun tahu saya juga melalui journey saya sendiri dulu. I lost 20kgs in 6 months dalam masa 6 bulan. And ketika saya lose that amount, saya sebenarnya bila kita kira balik kan, sebenarnya sebulan I only lose about 2 to 3 kilos, tak banyak sebenarnya. Tapi oleh kerana saya lose that 2 to 3 kilos gradually, step by step sikit-sikit and akhirnya selepas 6 bulan tu saya dapat 20 kilo dan perjalanan saya tu membuatkan saya belajar mengenai lifestyle, menerima hakikat, uh, there are days yang kita rasa down, of course ada benda-benda tu semua, uh, tetapi itu semua yang menyebabkan saya realize, oh dalam perjalanan tu banyak benda yang saya belajar, and when I lose a little bit at a time, tapi dia consistent macam tu, uh, itulah key dia yang menyebabkan berat saya tak bounce kembali. Ha, so itu yang kita nak, losing weight is one issue. Bouncing back is another issue. Maintaining the weight that you lose, ha, itu another topic. Okay guys, so kena make sure. Okay, sekejap eh. Yang ni, yeah. uh, account yang mengganggu kita daripada pagi tadi ada masuk dekat live sekarang ni. So, is there anything, any way we can do something about it? Okay guys. Maafkan saya sekiranya you all nampak ada komen-komen yang tidak diundang dan tidak diminta okey uh, this account has been uh, bugging us daripada awal pagi ni and saya dah buat report so kepada anda yang sedang melihat ni uh, you all, rasanya better you just leave this live and not give us any any comment lah Okay, okay Mungkin uh, boleh masuk saya punya account and can do something about it Okay guys So kita sambung um, So yang pertama tadi Masa nak lose weight Make sure kita lose weight Dengan cara yang sehat And then uh, Bila you guys nak uh, Dia macam ni Bila kita dah lose weight Lose weight kan Macam saya Saya banyak peserta yang Bila dia dah lose Lose, lose Dia sampai satu tahap yang dia dah siap. Ha, saya panggil dah siap kan. Maknanya okey masa mula-mula nak lose weight dulu nak 20 kilo contoh kan. So bila dah buat, dia dah jaga makan, dia dah buat workout and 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 the result has been very good. Akhirnya dia dapat 20 kilo. So bila dia dapat 20 kilo tu dah cantik lah, dah siap lah bagi saya. Saya panggil term dia tu dah siap lah, dah okey kan. Tetapi kadang-kadang kita manusia ni, ah ha, korang pun selalu dengar benda ni kan. Orang kurus... Kadang-kadang... Kita tengok dia... Dia dah kurus... Dah... Dah elok Dah... Tapi dia akan cakap dengan kita... Dia akan... Dia still rasa dia gemuk... Ha, perasan tak? Ada kan? Ha, so kadang-kadang... Ada orang... Ha, saya tak kata you all lah eh... Ha, there, there are some people yang dia dah siap, dia dah elok dah, dia dah jaga makan, semua. Lepas tu dia dah sampai satu tahap yang dia dah okey, tapi dia still tak puas hati. Dia still rasa macam nak turun lagi, nak turun lagi. Saya gemuk lagi, nak turun lagi. Ha, okay. itu kena kena make sure berpijak di bumi nyata. Bila you all dah melalui journey ni, dah sampai satu tahap yang you all dah tak boleh turun lagi, kan? just accept The way you are Okay Pada ketika tu You dah kena embrace Benda-benda lain kan? Pada ketika tu Bukan tengok weight Mungkin you dah kena tengok Fat percentage You kena tengok muscle mass You naik macam mana Right And Pada ketika tu nanti uh, Most of the time ya, Orang yang dah tak boleh Turun berat ni Actually the body ni Is a smart machine Badan tahu Apa yang Dia perlu buat Jadi uh, Bila dah tak turun berat tu You all kena Take it easy Chill Don't stress out too much Okay sebab There are cases bila mana dia dah tak boleh turun tapi dia berusaha juga melakukan method-method uh, yang tak betul untuk nak turun juga akhirnya bukan jadi sihat boleh jadi sakit. Ha so sangat-sangat bahaya. Okey ke? Okey. So how do I do that? Guys kejap guys eh. Kita nak tengok apa yang kita boleh buat dengan tetamu yang tak diundang ni. Okey. Okey, saya ada orang yang pandai dengan teknikal-teknikal. <laughs> Okey, thank you Yani. Okey, kita doakan semoga si dia ni mendapat hidayah lah yang sepatutnya. Hujan-hujan ni kan, semoga doa saya dimakbulkan. Okey. So, um ingat eh, maknanya kalau you all dah sampai berat yang dah okay tu, memang itulah dia dah tak boleh turun berat lagi. Uh, don't force it guys sebabnya kalau you force, mungkin dia instead of jadi sihat, dia mungkin akan jadi tak sihat. Kan? You guys pun mesti pernah dengar situasi di mana some people are being advised jangan kurus sangat, kan? Jangan go way below your BMI because orang yang BMI rendah ni dia akan jadi tak ada energy dan dia boleh senang kena sakit. Ah ha, so dia kena sedang-sedang gitulah. Ha, dia kena dia kena dekat-dekat situ kan. Bercerita pasal BMI ni pun nanti mungkin satu hari kita boleh buat another topic berkenaan dengan BMI. BMI is not the only kayu pengukur untuk you nak tengok whether you are you are okay already or not. Okay. Ha, macam saya at my age now and with the, the activity that i'm doing and with the objective that i want for my fitness uh, fitness punya journey ni saya memang tak tengok saya punya weight and bmi saya bukan bmi normal 23 yang macam asian bmi normal tak okay my bmi is still above 23 but i'm happy with the way i am because bila saya turun sehingga bmi 23 tu saya jadi sangat cengkung dan kurus dan macam orang sakit which is which i don't want So yang tu nanti mungkin satu hari kita akan buat another another topic lah berkenaan dengan kenapa BMI bukan hanya kayu pengukur untuk you all nak make sure yang you all dah siap ke tidak. Okay. So yang pertama tadi unrealistic expectation. So kalau ada antara you guys di sini yang memang ada set this unrealistic expectation, tolong ubah ada you guys yang masuk program Tas Ventures yang bersama dengan kami dalam kami punya season season uh, berworkout dengan kami masuk challenge dan sebagainya kita memang ada sediakan KPI and selalunya kalau kurang perasan dalam KPI tu kita tak pernah bagi unrealistic numbers pun okay? uh, If a program kalau satu session tu adalah sebulan punya session kita tak ada pun cakap okay sebulan session you have to lose 10 kilo jarang selalunya sebulan tu 3 kilo maksimum pun dalam 4 kilo uh, again it depends on the person Uh, the the more heavier you are, maybe the KPI calculation tu dia berbeza sikit dan dia akan jadi the KPI yang you kena capai within one month tu dia tinggi sikit tapi tak mungkin dia akan sampai pada satu figure-figure yang tak realistic. Okay, so itu yang pertama. Okay guys, moving on to the second one. Yang kedua, yang kedua ni dia menarik sikit. Uh, menarik sebab macam ni. Kalau you all betul tahu you all jaga makan dan you all memang buat workout, Cayalah cakap saya, sebenarnya you guys are losing weight. You guys are losing weight. Okay? Cuma, uh, dia ada beberapa sebab yang menyebabkan you all rasa you all tak lose weight. Yang pertama sekali saya nak advise, kalau you are in the journey, jangan timbang hari-hari. Ha, dia yang buat timbang hari-hari ni, to some people it can be something which motivates you. To some people it can be something yang demotivate you. To some people, dia boleh jadi benda yang stress you out, kan? Sebab bila you timbang hari-hari, you especially bila penimbang tu tidak bekerja sama dan bila you tengok berat you tak turun, malah naik ataupun you rasa macam you dah jaga gila tapi still tak turun, ha, you dah jadi off mood dah dekat situ. Okay. Satu benda yang kita, kita kena tahu, kita punya weight ni fluctuate every day. Fluctuate every day, eh? dia dia berubah-ubah setiap hari. And Tahu tak dia punya fluctuation tu boleh jadi up to 2 kilos ha, Up to 2 kilos guys eh. so, so sebab tu macam dalam program pun Bila you guys bersama dengan kami dalam session-session kita We advise you to timbang seminggu sekali Hari yang sama, waktu yang sama, pakai baju yang sama ha, So seminggu sekali Kalau timbang tu hari Isnin pagi pukul 9 Pakai baju tidur, selepas buang air, itulah dia Okay, itu pun belum tentu dia accurate, tetapi itu, uh, that that is the safest or the closest lah. Okey, so jangan timbang hari-hari because kita punya uh, weight berubah-ubah. Uh, yang mana yang asyik nak timbang, asyik nak timbang tu, tolong guys, stop that habit. Okey, percayalah cakap saya. Ada orang cakap dengan saya macam ni, Coach, uh, saya okey je, saya timbang hari-hari, saya okey. Kalau saya tak turun, saya gunakan, saya bersemangat untuk jaga makan. Uh, so, this person is trying to tell me kalau dia timbang hari-hari tu dia tak demotivated. Percayalah cakap saya akan sampai satu ketika. Kan imagine hari ni okey lagi hari ni and you keep on telling yourself okay I'm okay I'm okay. Satu hari bila ah, aku dah timbang lima hari berturut-turut tak turun ni apa rasa? Okay, and number one. Number two, it's not accurate pun guys. So, jangan buang masa. Baik you all buat benda lain, bangun pagi. Hari Senin je you all timbang. Ha, macam tu, okay? Contoh dia. <laughs> right? So, Uh, kita kena tahu yang badan kita ni dia pegang fluid uh, sebab tu kita kena kita pun nak timbang pun kita advise timbang in the morning kan uh, waktu kami ada session malam dulu masa waktu-waktu PKPB kadang-kadang uh, sebelum covid ni kita buat juga timbangan kita malam tapi kita akan bagi tips lah uh, at certain certain time pukul berapa you all dah kena stop makan pukul berapa dah macam kena kurangkan minum air dia ada tips-tips dia juga so the best time untuk you guys timbang adalah in the morning in the morning bangun pagi dah buang air sebelum minum ataupun makan apa-apa timbang dulu and seminggu sekali hari yang sama waktu yang sama agak-agaklah kalau pukul 9 tu pukul 9 lah you all timbang uh, bila kita bercerita pasal makan badan uh, whole fluid kan dia pegang dia dia memerangkap air sebab tu is very obvious bila kita bangun pagi kita ringan bila kita towards the end petang ataupun malam tu kita dah mula berat okey sebab dalam badan ada air so Uh, saya juga nak pesan pada you guys yang nak turun berat ni yang nak melalui journey ni kita kena tahu weighing scale tu is not the only kayu pengukur. Okay, kalau korang nak betul-betul uh, orang kata uh, tengok all angle, kena tengok all angle lah sebenarnya sebabnya baju pun boleh jadi kita punya pengukur juga. Kan macam saya ramai je peserta saya yang dengan saya Uh, my trainees that has been with me for the past katakan contoh 6 bulan. 6 bulan tu kalau tengok weight loss dia orang cuma 6 kilo. So sebulan cuma 1 kilo. Ha, so kalau orang yang tak faham benda ni dia akan kata macam hmm 1 kilo je sebulan kan. Baru 6 kilo ha, macam tu. Tapi bila kita tanya saiz baju dia daripada 3XL dah turun L. Daripada 2XL dah pakai M. Ha, so itu adalah another way you ukur juga yang diboleh yang boleh dijadikan kayu pengukur. Okay, so don't get too stressed out dengan you guys punya weighing scale, right? Percayalah cakap saya sebab tu saya selalu pesan dengan my trainees, kalau you tahu sepanjang minggu, sepanjang bulan, sepanjang 3 4 bulan you are doing things right, there is no reason why you're not losing weight. So kesilapan yang kedua apa tadi? Kesilapan yang kedua kita fikir kita tak lose weight sebab kita asyik tengok scale. Kan? Kita fikir kita tak lose weight sebab aku timbang hari-hari tak turun pun. Ha, sebenarnya you guys are losing weight. So, kena menggunakan pengukur-pengukur lain. Yang kedua. Okay, move on to yang ketiga. Yang ketiga ni, aa, ini juga satu kesilapan yang banyak orang buat. Saya sendiri dulu pun buat benda ni weh. Tahu tak bila kita cakap makanan sehat, uh, ada asam makanan sehat yang sedap. Contoh, apa dia? Makanan sehat yang sedap. Boleh tak bagi saya bagi saya aa, apa ni komen sikit dekat situ? Apa dia guys? Makanan sehat yang sedap. Okay, macam saya kan, saya suka sangat almond. Ha, almond tu sedap gila weh. <laughs> sedap. Walaupun saya makan almond yang saya beli raw daripada kedai bakery, lepas tu saya salut uh, olive oil sikit, tabur black pepper, saya goreng dalam air fryer. Saya jarang makan almond uh, yang beli dah siap dekat Petronas semua tu kan sebab yalah ada yang tu ada honey, lepas tu ada gula, ada garam kan. Walaupun saya makan yang orang kata tak sedap tu, yang yang tawar lah basically kan. Tapi saya rasa sedap. Dan almond ni satu hari kalau ikutkan pengiraan kalori macam dalam kita punya dengan trainees, kita kita bagi advice. Kalau nak makan almond bersama dengan makanan-makanan lain yang kita advise tu, almond kalau boleh satu hari 15 biji je, jangan lebih daripada tu. Kalau kita mengadap almond tu guys, kita mungkin nak makan lebih daripada 15 biji. Tak, okay. apa lagi yang sedap? Um ada contoh yang sedap macam dark chocolate. kan? dark chocolate. Uh, dark chocolate bagi saya sedap sebab saya tak ambil dark chocolate yang terlalu pahit. Dark chocolate saya is about 70% dark chocolate sahaja and it's, to me it's really nice. And you yeah, guys, kadang-kadang hmm, sepatutnya ambil dua macam dua bar je tapi end up ambil tiga, ambil empat, ambil lima kan. Okay. so kesilapan yang ketiga ni adalah bila kita makan healthy food dalam kuantiti yang banyak. Ah ha, ini memang kesilapan biasa sebab kita akan rasa macam eh okey apa coach kata boleh makan almond ha okey apa boleh boleh makan dark coklat contoh kan eh coach kata boleh makan biskut mancis yang wheat cracker tu lah memang tapi coach kata satu paket je ha tapi tak kau orang makan lima paket cecah air kopi ha contoh kan ha, so kat situ dia dah salah lah dan ha, lepas tu you wonder kenapa eh aku tak turun berat Ha, so kesilapan yang ketiga adalah you you think the food is healthy, you know the food is healthy but you're taking this healthy food dalam kuantiti yang banyak. Okay, so itu yang ketiga. Moving on kepada point yang keempat, kesilapan yang kita buat dalam diet. Yang keempat adalah doing the same thing over and over again. Okay, contoh macam daripada memula daripada mula journey dulu buat hiking kan So lepas tu buat hiking je, hiking je tak habis-habis tak buat tak buat benda lain. Okay, of course saya faham ada orang dia suka hiking sebab dia dia, dia pergi hiking tu selalu sebab dia suka. Right, but guys kita kena ubah. Okay we cannot be doing the same thing again and again You can still maintain your hiking No problem Tapi you, you tambah lah Kan macam okay bulan lepas Aku hiking je Bulan ni aku nak tambah lah Some day, days I go hiking Some days I go jogging Contoh kan Some days I play badminton Ataupun some days I go for for workout hmm. Dalam Tas Rangers Kita memang menyediakan benda tu untuk you guys Setiap kali kita punya season Ataupun session kita berubah-ubah Modul akan berubah setiap 2 bulan So kalau kalau umpamanya dalam Taz Rangers ni you guys tak payah fikir lah nak buat apa kan. You tahu okay, I masuk Taz Rangers ni, I become a member of Taz Rangers. Ha, senang je. Ha, I tadah je lah. Kan? Hari ni coach dah sediakan rutin ni. Nanti kadang dua, dua hari lagi coach sediakan rutin ni pula. Minggu depan rutin lain pula. Minggu lagi satu rutin lain pula. Dua bulan down the road rutin lain pula. Tak payah pening kan. Semalam saya ada borak dengan one of my trainees. I tak tahu. Radua. Ah, ha, Radua ada. Hai Radua. Radua. Semalam Radua came to the studio untuk ambil barang. Lepas tu saya sempat buat testimoni video dengan dia. So menariknya Radua cakap dia dulu waktu dia mula-mula masuk uh, kita punya Task Avengers ni dia ingat macam nak masuk sekali satu satu season je lah macam satu satu bulan. Masa tu kita buat enam minggu. So macam nak masuk yang enam minggu ni je lah kan. Lepas tu dia kata macam, oh dah habis 6 minggu tu macam banyak benda nak belajar lagi ni. And then she decided to sambung. Lepas tu sampai satu ketika tu dia rasa macam, okay dia nak stop sekejap lah. Dia nak buat sendiri. Lepas tu bila dia nak buat sendiri tu, dia cerita dengan saya semalam menarik. Dia cakap macam ni, dia kata, coach saya even cuba apa konon-konon macam design saya punya own module. Ya Allah letihnya dia kata berpening kepala nak buat modul dia kata sebab Radua ni bila dia dengan saya bila dia dengan dalam Taz Rangers dia faham part yang kita tak boleh buat benda yang sama all the way kita kena tukar-tukar aktiviti kita kan jadi bila dia nak buat uh, dia punya bila dia nak melalui journey ni on her own dia kata kita okay, payahlah masuk dengan coach untuk bulan ni aku nak buat sendiri dia kata macam tu um, so she knows yang dia kena ubahlah dia punya rutin tu kan lepas tu dia nak design dia punya rutin tu dia kata dia tak tahu macam mana nak design betul macam letih lepas tu dia rasa dia design tu macam betul ke apa aku buat ni betul ke lepas dah buat squat boleh buat push up betul ke lepas buat push up boleh buat so dalam task rangers kita sediakan benda tu untuk you guys senang dah ha you all cuma datang session ataupun sekarang kita tengah buat online time online tu berada di depan laptop you atau phone you Ha, kalau bahasa kita dekat Tasmanian, Rangers ni, kita cakap tadah je. Ha, nanti korang dapatlah rutin tu. Okay? So, itu kesilapan yang keempat. Keep on doing benda yang sama. So, you guys kena make sure lah. Kena ubah-ubah. Kan? Badan, kalau you all buat benda yang sama je, dia boring. Ha, cuma dia tak boleh cakap je. Kalau dia boleh cakap, dia kata, hello, excuse me, hari-hari ke nak pergi hiking? Ah, contoh, macam tu. <laughs> kesilapan yang keempat. Okay guys, moving on kepada kesilapan yang kelima. Thank you for those who have joined. I hope uh, you guys tengah salin apa yang saya cakap ni. And I know my team is also helping me to type out apa dia point-point dekat situ. Uh, tekan button share guys. Kan? Biasanya belum terlambat, nanti lepas habis live ni, kita akan letak benda, ni, ya, benda pula. Kita akan letak video ni dekat my feed, IGTV insyaAllah uh and then you know your your contacts and kawan-kawan boleh dengar kan i think this is a very interesting topic ni 10 kesilapan yang kita buat uh, sebagai manusia kan kita buat kesilapan lepas tu kita wonder kenapa aku tak turun ni kan <laughs> okay. so moving on kepada point yang kelima ha lima dah ni kita kita ada 10 10 Point and uh, I have to finish this ASAP sebab saya selepas ni ada another another uh, apa ni kerja so hopefully I can I can habiskan ni cepat untuk you guys. Okay kesilapan yang seterusnya not drinking enough water. Ha ini lagi satu kesilapan yang Oh tengah drive, okay. Ini dia satu kesilapan yang selalu kita buat. Kita dah jaga makan, kita dah buat workout, dah okay dah aku rasa makan aku ni, dah ikut dah macam mana yang sepatutnya uh, coach cakap. Contoh pada siapa yang dalam saya punya yang, yang training saya kan. Ataupun if any of you guys berada dalam kita punya telegram group, ya, telegram group suka gang, dekat situ pun saya banyak bagi tips-tips. So I know some of you yang mungkin saya tak kenal tapi berada dalam group tu uh, mengikuti some of the tips yang kita bagi ni kan. Lepas tu you all wonder kenapa? Kenapa? Okay guys, ini satu lagi kesilapan yang sekejap guys eh. Uh, I cannot block while I'm on live kan? Kejap eh guys. Tapi tak boleh lah. Tak boleh block. Tetamu yang tak diundang ni datang lagi guys. Kita screenshot dulu lah untuk jadikan dia bukti. We can, uh, we can, we cannot block while we cannot, we cannot block while we are doing live code. Bagus tak tim saya? Saya tengah bercakap. <laughs> Ada orang gila. Saya tengah bercakap saya tak perasan. Saya fokus nak bagi you guys ilmu. So guys, buat masa ni korang fokus je dengan saya. Jangan baca komen-komen kat bawah tu. Memang daripada pagi tadi, saya di spam oleh orang yang tak bertanggungjawab ni. Menggunakan nama saya and created an account. And menghantar message-message yang tak sepatutnya pada kontak-kontak saya. Okay, kita doakan semoga Allah beri, beri dia hidayah. Okay. Alright. Um, apa ni tadi not enough water ha korang tak minum air yang cukup jadi korang dah jaga makan you guys dah buat workout and jaga makan tu dah orang kata betul-betul disiplin dah ni kan dah ikut dah macam mana coach ajar dah buat dah yang macam mana yang uh, mana daripada mana mana lah you all dapat kan mungkin ada antara you dapat tips daripada kami punya telegram group suka gang ada antara you dapat uh, belajar daripada yelah sosa-sosa sendiri tapi tak turun berat rupanya kenapa guys ini sebab yang kelima kesilapan yang kelima tak cukup minum air. Ha so korang kena minum air tau. Nak turun berat sangat-sangat crucial kena minum air. Ha nanti saya akan letak uh, dekat insya-Allah dekat feed uh, kenapa sebab kita kena minum air waktu nak lose weight and apa air buat dalam untuk kita. Dia banyaklah tugas-tugas dia. Salah satu kan. Air ni adalah untuk maintain kita punya temperature dalam badan. Okay, and bila kita minum air, our temperature sebenarnya bila kita minum air, badan kita dia jadi panas. Ha, so dia membantu untuk membantu pembakaran. So sangat crucial. Dan of course banyak lagi tugas air. Air air is the one yang nak bawa nutrient. You makan good food yang mempunyai nutrisi nutrisi yang tinggi. So siapa yang nak bawa nutrisi ni pergi kat badan you kan? Ha, air lah. so korang kena minum air, kena make sure guys. lagi satu, Uh, kita kan selalu uh, rasa lapar bila kita rasa lapar ini tips yang saya pun selalu buat bila tiba-tiba rasa lapar macam aku baru makan tadi tapi lapar lagi contoh kan sebenarnya kadang-kadang guys kita bukan lapar kita haus so what you need to do is bila you rasa macam tu drink water minum air dulu and then you macam bertenang je, you, you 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 tengok dulu macam mana kan kalau dah lepas minum air tu masih lagi lapar maknanya memang betul lapar tapi kalau lepas minum air tu you dah rasa satisfied you are okay so, jadi sebenarnya you uh, haus bukan lapar. Okay, so kena make sure sebab kita bila kita dehydrated memang kita akan rasa lapar. dehydrated tu maksudnya tak cukup air macam tu. Okay, wah ramai ni. Alhamdulillah. Hi hi, hi guys, hi Yasmin. Siapa lagi ada tu? Hi Fazrin. Okay. Hi Ang. okay. Okay, saya hi kat you guys. You guys tak payah baca komen ha? sebab buat masa ni ada lagi manusia-manusia uh, uh, yang tak bertanggungjawab bagi komen yang tak bertanggungjawab kat dalam ni. So, tak apa. Tak apa, it's okay. No problem, kita akan teruskan. Ya, okay, hari ini niat kita kita nak refresh, kita nak belajar. Saya harap dengan lima lima benda yang saya sebut tadi pun dah membuatkan you guys macam, Haa, Allah, aku tak cukup minum air lah aku rasa. Ah, contoh, okey. Okey guys, kita pergi kepada poin yang seterusnya iaitu poin yang keenam. Saya kan setiap kali nak tumpak, saya sediakan tahu, saya takut saya lupa nanti nak cakap. Sebab saya macam tu bila saya dah cakap-cakap nanti -cakap, kan saya lupa. Okay. yang keenam, ini kesilapan yang biasa juga kita buat. Uh, yang most of the time kita tahu benda ni salah, tapi kita macam susah sikit nak kontrol kan? Uh, minum air manis, uh, guys. Air manis ni kalori dia sebenarnya tinggi. Kadang-kadang kalori dia boleh jadi setinggi nasi sepinggan, okay? Tapi bila kita minum air manis kita tak kenyang. Bila kita minum uh, kita, kita, kita makan nasi tu kita kenyang kan? So there is a saying yang cakap, drink eat your calorie don't drink terbalik pula eat your calorie don't drink your calorie rugi calorie guys sebenarnya sebabnya tak kenyang pun you makan minum minum air manis ni and Uh, daripada you nak bazir kalori tu kepada minuman, uh, baiklah kalori tu diberi kepada makanan-makanan yang clean, makanan yang berkualiti, makanan yang tinggi nutrition, kan? Kalau you uh, bagi kalori tu dekat air manis tadi tu kan, apa benefit yang dia bagi? Nothing. Kan? In fact, it's sugar, so it's it's not good. Terlebih sugar, dia akan menyebabkan uh, sugar yang lebih dalam badan dia akan pergi kepada dia akan stored as fat. Bila dia tak digunakan oleh badan Okay So dia jadi lemak Right So Make sure guys Air manis Okay boleh Sekali-sekala boleh Kan uh, Teringin nak minum Nescafe tarik Dan sebagainya tu boleh Kan uh, The other tips is Kalau nak buat step by step Share lah Share your calorie Macam Pergi mana-mana, pergi teringin nak minum Nescafe nice Tarik, favourite kan, uh, teh tarik kan, share lah dengan husband. So, we share 50-50 kan, instead of you ambil semua kalori tu, you share dengan your husband macam tu. Okay, moving on kepada uh, point yang seterusnya iaitu point yang ketujuh. Okay, point yang ketujuh ni um, adalah tak buat exercise, Tak bu bukan tak buat exercise, sorry, tak buat weight exercise yang ada kena mengenai dengan weight ataupun kita panggil strength training okey exercise yang kena ada kena mengenai dengan weight ni termasuklah Um, termasuklah body weight bukan hanya bila kita cakap weight tak semestinya korang kena pergi gym angkat besi dan sebagainya tak boleh boleh juga in a form of body weight and dia juga boleh juga in a form of weight weight yang uh, kita sendiri pun boleh beli sendiri contoh macam dumbbell ha. sebab tu dalam Taz Avengers kita pun memang banyak rutin-rutin yang kita menggunakan dumbbell sehingga kan training um, trainees-trainees kita kalau diorang beli dumbbell insyaAllah tak rugi memang diorang akan pakai and insyaAllah bermula tahun depan kita akan ada kita kita nak restructure sikit kita punya session ha, bermula tahun depan session-session kita nanti you guys akan pakai dumbbell tu throughout the year ha gitu jadi lagi tak rugi kau orang beli dumbbell kan sekarang peserta saya trainee saya ada ha, dia orang sekarang tengah pakai plate ha, weight plate yang bulat tu kan dia tengah workout pakai plate uh, ha, itu pun insyaAllah tak rugi beli plate sebab dalam Taz Vengers throughout the year korang akan pakai plate tu ok so kena buat strength training okay, saya nak explain sikit Uh, apa beza cardio dengan strength okay? ada orang dia suka buat cardio contoh running uh, betul running makes you boleh buat you lose weight as well tapi you kena tahu bila kita buat cardio ni kalori dibakar hanya ketika you buat cardio tu Okay, so calories being burned when you are running. Tapi the moment you stop running, your calorie stop stop to burn okey uh, tetapi untuk weight training ni bila kita buat weight training atau kita buat body weight kita pakai dumbbell ke kita pakai plate ke dan sebagainya um, hari tu ada seorang peserta saya kan dia cakap macam ni coach hari tu saya macam nak nak pakai <laughs> nak pakai weight pergi rumah mak nak pakai weight tertinggal dia punya dumbbell kat rumah. Uh, work from home rasanya balik rumah mak. Lepas tu dia buat uh, weight training kat rumah pakai batu lesung guys. Ha, tak? Canggih. Saya cakap bagus ni, semangat. <laughs> so, weight training, bila you all buat weight training, Calorie is being burned slowly, okay. And even if you stop doing, lepas you dah stop exercise tu, your calorie is still being burned. Okay, alright, so so dia ada dua lah berbeza. Jadi kalau tanya saya, the best way ataupun the best thing to have in your routine exercise ataupun dalam regime yang you buat untuk exercise, dia kena ada dua-dua. Cardio -dua. pun kena ada untuk stamina, untuk your cardiac kan. Then you kena ada weight training. So banyak orang yang dia wonder bila dia jaga makan, lepas tu kenapa tak turun-turun juga berat kan ataupun kenapa dah turun elok dah turun tiba-tiba dia plateau dia tak nak turun dah so check balik mungkin you guys tak buat any form of weight training Okay? Um, macam saya cakap tadi tak perlu stress sangat macam alamak aku cakap kena buat weight training ni, aku kena beli dumbbell tak perlu dulu guys body weight is also a form of weight training <laughs> saya ramai trainees yang cakap dengan saya coach bila buat uh, plank tu nak angkat badan tu rupanya berat badan saya coach ah uh, <laughs> macam tu tak boleh naik katanya okey so itu kesilapan yang ketujuh tak buat weight training uh, tak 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 incorporate strength training dalam you punya rutin okey okey guys yang seterusnya kita ada nombor 8 okey nombor 8 ni ah uh, ini lagi satu ni kesilapan ni dah jaga makan dah buat workout apa dia kesilapan seterusnya stress Ah, okay. Kalau Task Avengers punya trainees, dia orang dah selalu sangat dengar saya membebel pasal stres ni. Okay, stres ni akan membuatkan, bila badan kita stres, badan akan mengeluarkan satu hormon nama kortisol. Okay. And bila kortisol keluar, badan akan totally shut metabolism, pembakaran dan juga immunity. Sebab tu orang yang stres, dia jaga makan, dia buat workout tapi dia tak turun berat. Okay. Especially kalau kalau nak nak check betul-betul indication kan. Uh, stress ni dia uh, cortisol ni dia dia tidak friendly pada kita punya belly fat bahagian perut. Okay, bahagian perut. Jadi, kalau you guys dah buat workout semua kan, dah jaga makan kan, tapi kenapa perut aku ni tak turun-turun ni? Coach suruh buat cardio, aku buat cardio. Coach suruh buat weight training, aku buat weight training kan. Suruh jaga makan, aku jaga makan. Suruh minum air, aku minum air. Tapi, Perut tak turun-turun ni. Lah. Saya banyak peserta yang cakap dengan saya macam tu, coach. Tang perut ni susah betul lah. Ha, ada yang tang perut, tang perha semua kan. Itu sebab antara sebabnya adalah stres. Eh. So, kena check your level of stress. So, stress ni perlu di manage. Okay. Macam mana pula cara nak manage stress? Okay, of course lah, dia ada banyak cara lah kan. Kalau kita nak cerita bab stress ni je, dia adalah 20-30 tips yang kita boleh cerita. Tapi antaranya untuk you nak... Antaranya untuk you nak turunkan stres adalah melalui um workout. Ha bila kita workout, kita akan release there's going to be a happy hormone. <laughs> happy hormone yang akan keluar. Ada orang datang studio tu sis dia tengah ambil story guys. <laughs> okay, uh, happy hormone akan keluar and itu juga akan membantu you guys untuk deal with the stress. Okay, of course lah dia ada, dia ada banyak benda lain. Ada orang dia bila dia stres dia pergi spa. Ada orang bila dia stres dia baca buku. Ada orang bila dia stres dia menari. Ada orang bila dia stres dia baca Quran, dia solat. itu ah, yang baca Quran, solat tu adalah something that we have to do anyway. Okay, tetapi ada juga benda-benda lain yang you all boleh add in. Okay, so stress kena check guys. Itu adalah poin yang ke-8. Okay, seterusnya. Dua lagi point, are you guys still there? Are you guys still with me? Boleh tak saya tengok siapa yang ada tu? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okay, Fras sebenarnya saya tak dapat bersiaran dekat FB sebab something is wrong with my camera. Bila kita on FB tadi, dia kata camera setting tu macam tak boleh connect. I don't know why. So, we're trying to do something about that. Uh, ingatkan nak buat dua-dua tapi tak apalah. Alhamdulillah. There must be a reason kenapa saya cuma dapat bersiaran dekat IG sahaja hari ini. Okay. Seterusnya, poin yang ke-9. Okey, poin yang ke-9 ni dengan poin yang ke-8 tadi dia macam agak close closely related. Ah, yang ke-9 adalah lack of sleep, tak cukup tidur. Sama juga guys, bila kita tak cukup tidur, badan kita stress. Okey, bila you tak cukup rest, badan penat. Badan penat maknanya badan stress, So, apa yang, what will happen? Kortisol akan keluar. What will happen bila kortisol keluar? Dia akan shut immunity, dia akan shut metabolism, ya, pembakaran yang menyebabkan you all tak boleh turun berat walaupun you menjaga makan dan you buat workout. So, kena make sure you um, have good sleep, okay, have enough sleep sebabnya bila tak cukup tidur ni dia akan your ghrelin hormone akan naik, okay, and itu akan menyebabkan your appetite akan naik yang akan menyebabkan you akan makan banyak. Okay, nama hormon tu ghrelin, G H R E L I N, okay, and dia bila badan berada dalam mode tu, dia panggil carbs and fat survival mode body ni. Bila dia dapat, bila dia rasa macam tuan aku ni macam ada alam yang I have to protect. So, dia akan protect you dari segi itu. Tapi sebenarnya, itulah bila dia shut down pembakaran, bila dia shut down immunity tu akan membuatkan you akan jadi tak sihat kan. Dan, dan you tak boleh nak lose weight basically. Okay, and... Dalam pada masa yang sama, when that happens nanti, you akan rasa, your body will need makanan. Okay, and you akan rasa lebih lapar dan selalunya kita ni bila kita ter over lapar, kita terjadi tak waras kan? <laughs> jadi tak waras, kita akan makan yang merabar-rabar. Nah, orang cakap, makan pun jadi makan tak waras nama dia. Okay, okay itu adalah poin yang ke-9. Okay guys, insyaAllah sampai sudah kita kepada poin yang ke-10. Alhamdulillah um poin yang kesepuluh ni adalah poin saya yang terakhir. Okey, ini something to do dengan perkataan diet. Okey, kebanyakan daripada kita uh, yang melalui journey ni, yalah mungkin bukan dengan sengaja you all nak fokus pada perkataan diet tu tapi dia dah menjadi orang kata uh, satu benda yang net, yang yang general kan bila orang tanya, eh bila kawan kita suruh makan, eh tak boleh aku diet. Uh, kan, dia dah macam jadi satu perkataan. Okey guys, kalau boleh jangan Mm, berpegang pada perkataan diet tu Okay Sebab apa Sebab diet ni maksud dia Bila you diet Antara maksud dalam diet ni Dia restrict Kan bila diet ni tak boleh Tu tak boleh Ni tak boleh Tu tak boleh ha, tu yang pertama Yang keduanya Diet ni selalunya short term ha, Dia bukan long term kan Kalau kita cakap kita diet Macam kita cakap dengan kawan kita Aku tengah diet ha, Lepas tu nanti kejap lagi Bila kita makan ni Kawan kita cakap Kau dah tak diet dah eh ha, Nampak tak Kejap guys Kejap Can you all See me still boleh eh? Okey, tak tahu kenapa phone ni. Dia macam keluar. Alright. Uh, lagi sekali. Bila, lepas tu bila kawan kita tanya kan? Kawan kita kata, Engkau uh, dah boleh makan? Oh dah, aku dah habis diet. Nampak tak guys? Bila benda tu berbentuk diet, dia macam berbentuk short term. Because kita tahu, kita tak boleh go on diet forever in our whole entire life. Tak boleh kan? So, konon-kononnya macam diet tu, okey, aku sekarang tengah diet. Kan kejap lagi bila kita nak makan roti, kita cakap dengan kawan kita, oh tak, aku dah tak diet dah sekarang. Ha, tak mau pakai perkataan diet. Number one is restrictive, menjadikan you restrict diri you. Yang kedua, dia adalah short term. Dan yang ketiga, bila dia terlalu restrict, bila dia terlalu, bila you ada that in mind, that is short term, it's unsustainable. You tak boleh buat benda tu lama. So, mulai daripada hari ni, pada you guys yang menggunakan perkataan diet, perkataan diet ni kita tukar perkataan diet kepada healthy eating. Okay? Sebab uh, kita semua nak go towards healthy lifestyle. Dalam Taz Rangers pun bermula tahun depan, kita akan lebih menekankan healthy lifestyle ni. Dah no longer dah korang masuk program nak kurus sebabnya selama ni bila kita buat macam itu dulu-dulu waktu Taz Rangers masih lagi baby. Peserta kita pun semua baby kan? So, bila diorang masuk diorang nak lose weight. Okay, so we've done that. Dan that, be there, dan that. Okay, sekarang ni dengan trainees-trainees yang dah dengan saya 5 tahun, saya tak boleh keep on telling them, okay guys, korang kena diet, diet, diet. Tak boleh. Sebab kita nak guna benda ni seumur, nak, kita nak makan healthy seumur hidup sehingga kita menutup mata kan. Kita nak jadi healthy sehingga kita menutup mata. So, we at Taz Rangers are definitely going towards healthy lifestyle, we're going towards healthy eating kan. Healthy eating tu bukan diet. Healthy eating tu banyak benda you boleh makan sebenarnya tapi dengan some adjustment. Okay? Healthy eating dalam you mengamalkan healthy eating, of course you akan ada tergelincir sikit, tercuit sana, tercuit sini. And that is life. But how do you manage that? Berapa lama you nak tercuit? Berapa banyak you nak tercuit kan? Berapa lama you nak tercuit dengan tidak rasa bersalah? You kata you nak healthy lifestyle. Ha, so kita akan ke arah tu. Ya Allah, hai, aku dah rasa macam buat rap dah ni. Okay? Faham ke? Faham apa saya cakap tadi ni pasal healthy pasal healthy eating. Konsep diet tu perlu di X kan? No more diet guys, we're going towards healthy eating. Kalau orang tanya, okay, eh kau tengah diet ke? Kan? Okay. Sebab itu yang menyebabkan kadang-kadang kita kena kecam. Tak payahlah diet, besok je lah kau start diet. Contoh kan? Sekarang kalau kawan kita tanya, kita cakap, tak aku tak diet. Aku tengah cuba nak practice healthy eating. Slowly but surely. Jadi Hari-hari yang korang makan benda naughty, tak adalah kawan korang kecam. Kau tidak nanti kawan, eh kata diet, apa sebab hari ni kau nak makan McDonald's lah? Contoh. Ha, jangan saya sebut ni korang pergi pula order McDonald's dekat Foodpanda. Contoh je saya bagi. Okay? Faham? Okay. Right? Uh, so guys, please, tukar that. At the end of the day, saya rasa korang semua setuju dengan saya, kita nak jadi fitter. Okay, kita nak jadi healthier and kita nak ada a fun filled life. Kan? Kita tak nak melalui journey ni dengan rasa terseksa. Tak mau guys, tak mau. Okay? Kita nak kita nak hidup living nak live healthy ni terseksa dengan dengan happy. Okay, uh, saya semalam baru lepas discuss dengan management, insyaAllah minggu depan kita akan buat satu session live workout video untuk kita punya parents parents okey kita nak kita panggil uh, live video tu kita panggil dia program bukan program lah basically that session tu kita panggil dia suka otai uh, kan semalam saya borak-borak dengan manik dengan dengan team saya cakap sebenarnya orang-orang mak-mak kita bapa-bapa kita ni dia orang nak happy-happy je sebenarnya so insyaallah uh, nantikan our update uh, next week Hari Jumaat minggu depan kita akan buat workout untuk mak ayah kita. Ha, so nanti you guys get ready, suruh mak ayah standby kat Facebook. Kita buat workout sama-sama dekat Facebook nanti kan. Sebab mak ayah sekarang ni dekat rumah, dia orang pun nak happy-happy. And uh, paling kita tak nak adalah bila kita semua di rumah PKPB dan tidak bergerak. We have to be active, kita kena bergerak. Okay, okay guys, saya nak ulang lagi sekali. Alhamdulillah, um, saya harap apa yang saya share ni tadi memberi you all sedikit sebanyak refresh, ingat balik, restructure balik, betulkan balik apa yang tak betul. Okay, kalau tak cukup tidur, cukupkan tidur. Tak cukup minum air, cukupkan minum air. No more word diet. Kita pakai healthy eating. okay, boleh eh? Saya ulang lagi sekali. Okay guys, point yang pertama pada siapa yang tengah menulis. Saya tahu antara you guys kat sini ada yang ramai rajin menulis ni. Okay. <laughs> Jangan bagi contoh Baru hari Selasa. Pantang aku sebut Korang ni Yang ni What do I do? I just press and then I Okay Ada gigih kawan ni Udah-udahlah tu Pergilah kat orang lain pula Bye Rin Balik dah? Okay Okay guys, kita ulang lagi sekali daripada poin yang pertama. Poin yang pertama tadi, yang ni terpaksa meninggalkan you guys sekejap sebab ada orang datang kat studio. okay. <laughs> poin yang pertama, uh, don Ini kesilapan dah, eh? 10 kesilapan yang pertama adalah bila you set unrealistic expectation. Guys, you have to go slow. Kita nak go towards healthy living. Okay, and kita nak lose weight dengan dengan uh, lose weight yang sehat. We're looking at anything between half a kilo to one kilo a week. That's it. Sebulan kita dapat 2 kilo pun okey. Yang penting 2 kilo tu slowly but surely dia tak bounce balik. Itu yang penting. Yang pertama. Yang kedua, you are actually still losing weight sebenarnya. Apa, kalau korang, apa yang korang buat tu betul, korang memang betul jaga makan, buat workout. Sebenarnya you guys are losing weight. Tapi check balik. Kat mana yang you all check you all punya lose weight ni? Hanya, adakah hanya menggunakan weighing scale? so tengok balik saiz baju, mungkin guna tape and ukur kan, ukur pinggang, ukur bahagian lengan, ukur, buat buat tu semua. Okay, tu yang kedua, kesilapan yang kedua. You are losing weight but you said that you're not losing weight and then you timbang hari-hari. Okay, no, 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 no. Yang ketiga, Makan healthy food ni is good tapi kena makan dalam portion yang betul. Tak bermakna benda tu healthy food you all boleh makan dalam uh, portion yang banyak. Okay guys, tolong eh please yang ketiga. Yang keempat, do the same thing over and over again. Okay, start to change dah, kena ubah, kena buat schedule sikit. Okay, minggu ni main main badminton lah contoh, contoh eh. Saya bercakap ni dengan uh, tanpa sangat memikirkan PKPB, you guys know what to do, ada SOP dan restriction dan sebagainya yang itu you all kena kena buat. Okay, seterusnya yang kelima, not drinking enough water. Guys, saya dah sebut tadi, air sangat crucial untuk you nak lose weight. Kan Bukan hanya lose weight, air sangat crucial untuk body to function. Kalau you if you are telling me you are not in the in the journey of losing weight, still you are kena minum air. <laughs> Seterusnya, yang keenam, air manis. Tolong kurangkan, kalau boleh restrict, kalau boleh X-X terus lagi bagus Tapi biasalah kita manusia selalu ada teringin-teringin Boleh tapi jangan banyak air manis Seterusnya yang ketujuh Kena buat uh strength training okey kena incorporate strength training body weight ke pakai dumbbell ke tu kena ada right kalau dengan Taz Avengers itu semua dah tersedia seterusnya yang kelapan kena jaga stress okey tadi kita cerita stress akan menyebabkan hormon cortisol keluar bila cortisol keluar dia akan shutdown immunity dan juga metaboli metabolism okey dia akan menyebabkan you punya pembakaran tidak berlaku and dia akan menyebabkan you mudah terkena sakit okey so please guys stress okey yang kesembilan related dengan stres juga Lack of sleep Kena make sure korang cukup tidur Cukup tidur <laughs> saya, ni sebenarnya cakap mengingatkan diri saya juga ni okay. Last but not least yang ke sepuluh Jangan fokus dengan perkataan diet Kita guna perkataan healthy eating okay. Sebab kadang-kadang The moment kita tukar benda tu kepada satu perkataan yang lain Tiba-tiba boleh pula kita terima konsep tu dalam konsep yang lain Okay, kita hanya manusia biasa yang lemah. Memang kita kadang-kadang perlu benda-benda macam gini kan. Kita boleh je cakap dengan awal sahaja. Oh faham lah diet. Okay, no more diet. Tapi kita tak buat. Literally guys, do it. Bila orang tanya, kau, kau jaga makan ke? Kau diet ke? Taklah, aku tak diet. Aku sekarang tengah belajar lah sikit-sikit. Going towards healthy eating. Ha, sedap kan bunyi kan? Lepas tu nanti besok kalau tiba-tiba termakan benda noti, kawan tak kecam. Ha, kawan tak ada tanya, oh hari ni kau tak diet ke? Ha, tak, macam tu. Okay? So, semoga apa yang saya share ni tadi membantu uh, you guys untuk refresh balik. Uh, ada tak belajar benda baru, boleh tak bagi saya some feedback? Saya dah lama, saya dah kena off dah lepas ni. Okay? Boleh tak bagi saya some feedback? Adakah hari ni you guys ada belajar benda baru? Ada coach, rindu dengan suara coach. Allah, janganlah buat saya nangis. <laughs> ada tak belajar benda baru guys? Faham. Okay, saya tak diet, saya tengah amalkan healthy eating. Good, immediately dia tulis kat situ. Okay. Uh, suka poin yang terakhir Alhamdulillah Aini Terima kasih Ada belajar benda baru tak hari ni guys? Ada Alhamdulillah 10 poin eh Ini bukan benda-benda yang main-main ha, Ini semua benda serius ni Okay Korang kena buat ke saya babak nanti Tak diet Selama ni selalu cakap Duk diet je memanjang <laughs> Ada coach Ada banyak benda baru Alhamdulillah Saya dapat 12 poin Apa 12 poin tu? Bukan 10 Mesti ada poin yang dia kembangkan sendiri. Dia suka hati dia, dia kembangkan. Tak apalah, janji benda tu betul. Janji you all dapat apa yang saya cuba cakapkan ini. Okay, kalau korang ada soalan, nanti korang boleh uh, DM saya. Okay, ataupun you can actually get my number from our social media platform. Uh, boleh WhatsApp saya. Ataupun boleh DM saya if you have any question. Guys, saya nak ingatkan lagi pada you guys yang belum lagi join kita punya telegram group. Suka Gang. Nama grup tu Suka Gang. Kita tengah jalan uh, Suka Kurus kat dalam tu secara percuma. Suka Kurus ni adalah a community project yang saya buat led by me and assist by the coaches. Kita bagi content-content uh, ataupun tips and tricks macam mana nak lose weight, macam mana nak go through this fitness journey uh, dan life-life yang kita buat ni semua termasuk dalam content yang kita bagi dalam Suka Gang juga. So siapa yang belum join Suka Gang tolong guys uh, join join suka gang, ajak kawan-kawan join sekurang-kurangnya at any one point of time bila you are rasa macam aku nak kena start ni. Ha, at least you have a group that you can refer to untuk you start dulu tengok apa boleh buat dulu kan sebelum you decide sama ada you nak seriously pergi join group mana-mana ke nak join Tazvengers even if Before you decide to join us Masuk dulu grup tu It's all free kat dalam tu Dapatkan tips-tips yang kami bagi Tengok yang mana agak-agak macam boleh buat Lepas tu bila sampai satu tahap You rasa macam Oh kalau ada coach pun best juga At least ada coach yang boleh tanya Ada coach yang boleh pegang tangan kita Ada coach yang boleh ajar Boleh guide Then masa tu nanti Barulah you all masuk Session dengan kami Macam tu Okay So suka geng make sure Alhamdulillah <laughs> Datang juga Faizrin. Ha, oh, hujan lebat guys kat sini. Kat sini tengah hujan. Banyak relearn. Kadang-kadang tahu tapi lupa manusia yang alpa. Ya betul. Sama lah saya pun. Sebab tu saya kan kadang-kadang ada orang tanya, Coach tak penat ke? Coach saya tanya, okey ke? Coach selalu buat live tak penat ke kan? Uh, Penatlah sebenarnya memang penat tapi saya ni kadang-kadang bukan apa Saya suka buat benda ni sebab saya sendiri pun mengingatkan diri saya Sebab kadang-kadang ada je poin-poin yang saya share ni Saya sendiri pun lupa dan saya sendiri pun dah lama tak buat Kadang-kadang macam minum air. Saya sendiri pun ada hari-hari yang saya tak cukup minum air. So, sama-samalah kita belajar, sama-samalah kita ingat mengingati, sama-samalah kita refresh. Kan, semoga perjalanan kita untuk menjadi lebih sihat ni dirahmati Allah. Allah permudahkan urusan kita. Kan, pasang niat guys. Renew your niat hari-hari. Nak sihat sebab nak beribadah. Yang lain akan datang bonus. Yang nak kurus, yang nak meletop, yang nak cantik, yang nak ada pinggang. tu semua akan datang automatically niatnya utama kalau you nak buat ni kalau boleh buat kerana Allah kan buat sebab nak ber, nak nak beribadah supaya kita mudah nak beribadah and the rest will come flow nicely Okey, okay, pada siapa yang nak tahu dengan lebih lanjut berkenaan dengan season session-session yang kami buat dalam Task Vengers, you guys boleh juga nanti DM kami uh, dalam Suka Gang tu nanti dekat grup Telegram tu banyak info-info yang kita share juga. Setiap kali coaches nak start diorang orang punya session, diorang orang juga akan beritahu dekat dalam tu. Uh, InsyaAllah bermula tahun depan, uh, we are now in the midst of restructuring our program. Bermula tahun depan kita ada have we will have more exciting stuff coming. Okey, uh, tapi tahun depan lama lagi. So pada you You guys yang memang dah tahu it's about time to start. This is the time for you to warm up. Dah boleh start dah guys. There's never the right time to start. The time is now. Hah, gitu. Teror tak saya minum quotes hari ni? <laughs> okay guys, so dengan itu saya nak mengundur diri. Thank you so much for joining. Uh, so sorry pada siapa yang baru masuk tu. Maybe you just happen to see this live. Saya akan uh, usaha untuk postkan saya punya feed ni. Uh, apa ni video hari ni dekat feed. Dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi. Always get update daripada IG Coach Tas dot Suka and also FB page Coach Tas. And insyaAllah kita akan berlive lagi. Hari Jumaat ni you guys jangan lupa kita ada free live workout di FB and IG. Ha gitu. Okay. So I will see you guys insyaAllah hari Jumaat nanti. And pada Suka Gang saya jumpa you guys dekat dalam Telegram group. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye guys.